Assalamualaikum dan salam sejahtera bertemu kembali di dalam podcast Sekali Ketuk di mana kita akan cuba mengupas mengenai apa juga perkembangan semasa maupun politik di Sabah. Saya Khair Fitri bersama Tuan Musli Oli atau lebih dikenali sebagai Pak Mus yang mana beliau merupakan seorang penganalisis politik di Sabah yang cukup dikenali dan beliau juga telah banyak menerbitkan banyak buku-buku yang berkenaan dengan politik sama ada di Persekutuan maupun di Sabah. Dan hari ini saya bersama Pak Mus di dalam podcast Sekali Ketuk di episod yang ke-15 akan membongkar isu mineral di Sabah dan kita akan bersama dengan Undang tetamu undangan kita Dato Albert T. Selamat datang Dato Albert Ate ya, kasih. ke ruangan podcast sekali Ketuk hari ini. Ya. Terima kasih banyak kerana sudi menjemput saya. Ya. Baik sebelum kita bercerita lebih lanjut berkenaan dengan topik kita hari ini. Sedikit berkenal perkenalan berkenaan dengan tetamu undangan kita di mana Dato Albert T yang kini sedang berjuang di mahkamah dalam mendedahkan uh, skandal rasuah uh, di Sabah yang melibatkan uh, isu mineral. Namun Datuk, ada yang berpendapat uh, di mana tindakan Datuk Albert uh, ya. adalah sengaja uh, dirancang uh, bagi membu uh, bagi memburukkan kredibiliti uh, kerajaan negeri Sabah di mana ketika ini Sabah ya. sedang sibuk untuk mengadakan pilihan raya negeri ya. yang ke-17. Adakah ianya ini uh, sudah dirancang awal? untuk saat Datuk sengaja masuk ke dalam Sabah untuk bilang mengucar kacirkan kerajaan negeri kita pada hari ini. Okey, okay. yang pertama sekali saya ingin menegaskan, saya bukan ahli politik. Saya okay. tidak pernah masuk apa-apa parti politik di Malaysia. Hmm. Ha, itu pentinglah. Hmm. Jadi seterusnya, uh, skandal rasuah ni bukan didedahkan baru-baru ini. Skandal ni didedahkan sejak bulan November tahun lepas. Okay. Setahun dah saya memperjuangkan perkara ni dekat setahun dah. Okay. Ya. Oh. Jadi saya hanya ingin menuntut keadilan untuk saya. Saya hmm. hanya ingin uh, memberitahu membongkarkan skandal ini memberitahu kepada masyarakat satu Malaysia berapa teruk, berapa jahat, berapa keji kita punya pemimpin politik. Okey. Oh. Mhm. Okey. Uh, ramai yang tertanya-tanya ni Datuk sebenarnya. Uh, mengapa Datuk memilih untuk melabur di Sabah? Sedangkan Datuk sendiri maklum banyak rintangan dari segi birokrasi politik malah dasar yang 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 tidak konsisten sering menjadi cabaran kepada pelabur. Tapi kenapa Datuk tetap mahu melabur di Sabah? Saya ditipu masuk ke Sabah. Ini jujur, okay. ikhlas. Saya ditipu oleh ini ahli-ahli uh, politik ini pemimpin-pemimpin kerajaan negeri. Sebab masa GIS... Uh, menang 2020, jadi Ketua Menteri uh, Datuk Seri Haji Jino telah menubuhkan sebuah syarikat Sabah Mineral Management okay. untuk uh, membangunkan industri mineral di Sabah. Mm. Jadi saya merupakan pemain dalam industri ini, mm. dalam industri industri uh, industri mineral. Mm. Jadi saya berminat, saya pergilah ke sana, saya Okey. Okey. malangnya saya tidak tahu bahawa ini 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 so called so called ini, hmm. ini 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 uh, mineral uh, industri adalah satu scam. Hmm. Jadi adalah satu sindiket penipuan. For me this is a scam lah. Okay. Itu. Hmm. Okay. Okey. Okey, yeah. okay. jadi kalau kalau Datuk, okey. pandangan Datuk, Datuk sudah mengatakan uh, di mana ini satu scam. Yes. Okey. Okey. Fakta sebenar yang mendorong Datuk untuk terus juga Kan dah tu tahu benda ni scam kan? Ya, ya, ya Ta -ta -ta tapi ya. kenapa dia teruskannya? Sebab tak? saya terpijak ke dalam <laughs> sudah. Masa awal-awal saya masuk, saya tidak tahu itu adalah scam. Okay. Oh, Saya bagi contoh, apabila kita masuk, oh, cantik branding dia. Ini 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 slogan untuk Sabah Mineral Management kan. Dia punya uh, halatuju. tuju, dia uh, dia punya blueprint. Hmm. Blueprint macam mana mau bangunkan Mineral Sabah ni. Cantik. Jadi saya pun terpercaya. Hmm sebab saya memang dalam industri mineral. Mm -hmm. Jadi saya pun bagilah ajak-ajak kawan-kawan di luar negara, di dalam Malaysia untuk menubuhkan satu tim, satu kumpulan untuk sama-sama melabur di Sabah. Mm -hmm. Tapi setelah satu masa, satu tempoh masa berlalu, saya nampak benda ni tak betul. Benda ni sudah mula menimbulkan mewujudkan elemen scam. YB YB ahli ahli politik ni dia mempergunakan ini ini lesen ini pengeluaran pengeluaran lesen ni untuk menipu wang di mana di mana datuk mengatakan ianya ah, scam di mana ah, di mana yang men menyedarkan datuk Okey. Bahawa ianya satu scam sebenarnya okay, contoh apabila kamu mohon lesen dia tidak tengok uh, uh, kekuatan syarikat uh, dia tidak tengok uh, pengalaman syarikat okay. Jadi dalam tu lebih dia tengok yang adalah siapa yang bawa permohonan tu. Siapa yang terlibat dalam permohonan tu. Jadi walaupun itu syarikat 2 ringgit, syarikat yang dia ada pengalaman pun, orang yang tidak tahu dalam industri ini mineral pun, janji dia ada hubungan baik dengan orang politik ataupun pemimpin Sabah di dalam parti ini, Gabungan Rakyat Sabah. Ha, saya sekarang panggil dia Gabungan Rasuah Sabah. Sebab saya pun belajar daripada uh, uh, <laughs> dalam social media, mm -hmm. Gabungan Rasuah Sabah GIS. Mm -hmm. Jadi siapa yang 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 ada hubungan baik dengan ketua menteri yang yang saya sebutnya sebagai seorang dalang dalang yang mewujudkan modul operandi ini dia isu lesen ini untuk YB YB cari wang. Jadi YB YB ambil ini lesen untuk uh, dicairkan dengan uh, ahli perniagaan seperti kami yang mm -hmm. dalam industri ini. Mm -hmm. Jadi mereka ambil lesen ini untuk mencairkan sebagai wang. Bagi saya ini adalah rasuah. Okey That's Kalau kamu tidak bagi wang, dia tak akan bagi kamu lesen. Saya dipaksa, kita terpaksa untuk bayar. Dia datang dengan kamu, mula-mula apabila dia mau pancing kamu, dia mahu memperangkap kamu, oh dia dia, dia cakapnya cakap bagus, macam ni, macam tu. Apa dia pun janji cantik lah. Yang perangkap tu cantik lah dari awalnya. Jadi bila kita sudah terpijak masuk, dia mula baham kamu macam harimau. Sini sikit, sana dia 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 mula hakis kamu, dia minta wang, minta ini. Jadi kita sudah terlambat, tak boleh keluar dah. Oke. Okay. Begitu. Oke. Okay. Jadi untuk makluman uh, para para pendengar semua, mm -hmm. sebelum ini kami tidak kenal Albert T, ya. Ini mm. ya, memang saya tidak kenal. Ya. Hari ini no. pertama kali kami bertemu. Tujuan saya menjejaki, mencari Datuk Albert kerana saya mau isu mineral ini tidak mati begitu sahaja. Mm. Saya terus uh, menyiasat, saya terus me menyelongkar isu ini kerana saya bimbang pada masa pilihan raya nanti orang lupa satu isu yang begitu besar membabitkan kredibiliti sebuah kerajaan kita lupa begitu sahaja. Mm -hmm. Jadi sebab itu saya datang ke Kuala Lumpur selepas menjejaki Datuk Albert dan kita mau dia bercakap apa sebenarnya yang berlaku. Mm. Kenapa sebenarnya dia sekarang ini di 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 Sabah ada persepsi yang persepsi ini sebenarnya dicipta oleh golongan cyber trooper uh -huh. yang diupah oleh uh, kerajaan GRS yang mengatakan dia ini berniat jahat berniat untuk uh, merompak uh -huh. merompak hasil uh -huh. negeri Sabah iaitu uh -huh. mineral. Sebab itu saya kerana ingin sangat tahu apa sebenarnya berlaku. Uh -huh. Untuk makluman yeah. Datuk, saya ini sebenarnya Uh, begitu dekat dengan hal ini kerana saya disaman oleh Ketua Menteri, hmm. <laughs> saya disaman oleh Ketua Menteri, civil suit dan juga saya uh, ditangkap, uh, di, di, disiasat oleh polis di bawah akta MCMC kerana berkongsi satu maklumat uh, yang selepas Datuk adakan uh, podcast dengan Datuk Zaid Ibrahim hmm. di mana Datuk mengatakan saya diberi kelulusan dua kali oleh Ketua Menteri. Kelulusan itu dibatal dua kali. Ya. Jadi kerana itu saya tulislah ya. di dalam satu grup santai. Ya. Salah seorang daripada ahli dalam grup santai itu lapor polis. Oh. Dan saya diinterogate lebih oh. 10 jam, handphone hmm. saya kena ambil, sekarang pun saya tak ada handphone. Hmm. Nah, kerana itu lepas okay. itu the following week dia disaman sivil okay. hmm. ke atas. Okay. Jadi saya Saya merasakan saya hanya berkongsi cerita yang bukan dari saya ya. daripada uh, orang yang dianiaya ya. dalam ya. kes ini ya. seperti ya. Datuk kata ini ya. satu scam. Ya. Sebenarnya banyak skema di, di di politik orang politik di ya. sawah ya. ya. sekarang. Ya. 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 Jadi saya rasa ya. sangat perlu untuk ya. saya membongkar kisah sebenar. Ya. Kenapa perkara ini berlaku? Sebab itu uh, kami ya. Ya. dengan Fitri ya. terbang dari Kota Kinabalu hmm. pagi tadi untuk uh, ya. adakan temu bual dengan Datuk. Hmm. Tuan, saya saya agak peliklah kenapa ah, dia bagi saman tuan dia tak saman saya. Sampai hari ini ya ah, dia ada seorang YB datang saman saya. Saya disaman ya. Ya, kenapa dia orang bagi saman orang yang di sebelah-sebelah? Ini target dia di sini. Di sini Albert hmm. T tapi tak ada orang datang saman saya. Tuan tahu kenapa? Hmm. Sebab saya mempunyai fakta ada bukti. Jujur, saya punya rakaman video pun saya telah hantar ke forensik luar negara, di US. Ini ada daripada ini NGO, uh, Protection for the Whistleblower. Okay. Mereka bantu saya secara percuma. Mereka hmm. pun memperhatikan kes ini. Okey. Kenapa kenapa sampai Datuk Albert menghantar video-video tu sampai ke, ke ke US? Bagaimana saya mau yakin dengan MACC a uh, SPRM di Malaysia? Bayangkan sampai hari ini SPRM tidak mendedahkan laporan forensik mereka, keputusan forensik mereka. Hmm. Jadi apa saya boleh buat? Saya pergilah minta tolong melalui online kan hantar email kepada ini NGO, NGO yang protect whistleblower. Hmm. Saya hantar kepada US yang recognized oleh FBI. FBI yang pakai punya lab. Lepas tu saya hantar juga bagi UK sebab saya tidak mau nanti menimbulkan spekulasi bahawa oh, oh ini US saja. US saja mungkin saya ah, kau tim dengan mereka ke apa. Sebab tu saya hantar lagi bagi UK. Percuma mereka membantu saya sebab Uh, peristiwa dalam skandal Sabah ini telah naik sampai ke Google uh, Dimaparkan di dalam Chat GPT uh -huh. Jadi kadang-kadang ni saya tengok, mohon maaf lah tuan Orang politik ah uh, di Sabah ni Mereka mereka tua sikit lah bagi saya, mohon maaf ah uh, tua sikit uh -huh. Mereka tidak tahu sekarang ni teknologi uh -huh. Kecanggihan kita punya uh, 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 teknologi semua uh -huh. Social media semua uh -huh. Jadi saya cabar mereka, saman saya berapa kali saya cuba cabar mereka. Saya akan saman. dia bagi sabar orang yang sebelah-sebelah yang tak hmm. kaitan langsung. Dan berapa kali saya cabar kamu di depan polis. Dia kata ini apa? Dana politik. Hmm. Dari badan rasuah, dia cuba bagi pelik Jadi dana politik sumbangan. Mereka cuba manipulasikan fakta. Okay. Mereka telah um menyampaikan satu isyarat racun kepada generasi muda tau. Mm -hmm. Lain kali kalau saya bekerja sebagai penjaga awam, ya, saya terkantoi dengan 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 rasuah. Bila SPN tangkap saya, oh, ini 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 pinjaman, ini sumbangan. Mm -hmm. Macam kita ni speaker lah. Mm -hmm. Speaker kami, mm -hmm. Datuk Sri Kazim, mm -hmm. bila kantoi dia cakap apa? Oh, mm -hmm. itu 50,000 saya pinjam dengan dia. Mm -hmm. Mm -hmm. Hello, come on lah. You tompet hilang, you pinjam RM50,000. You mah beli tompet apa? Apa tompet nilai sampai RM50,000? Dan apa tompet bentuk tompet, reka bentuk dia boleh masuk RM50,000 tunai ke dalam? saya rasa Datuk ni seorang seorang yang uh, sangat berani. keberanian hmm. yang luar biasa. Sebab hmm. Datuk melawan satu sistem, the whole system, the old government system. The state government, bukan saja state government, the federal government. Yeah di mana hmm. federal government nampaknya lebih memihak kepada golongan yang melakukan rasuah. Hmm. Kenapa sembilan orang ada video, hanya dua orang yang yang didakwa. Hmm. Tuan, mohon maaf bukan sembilan, lebih belas sekarang sudah. Sembilan tu pada bulan lima. Selepas bulan enam tu kita tambah kira, lagi enam. Kita kira sembilan. <laughs> <laughs> Okey. Silakan. Dan masalahnya sekarang ini bukan sahaja Uh, Datuk Albert yang bersuara, hmm. Ketua Pembangkang Datuk Hamzah Zainuddin bersuara, Betul. Uh, Ketua Pembangkang Sabah Datuk Safi Abdal pun bersuara. Uh -huh. Begitu juga uh, Ketua AMNO uh, di Sabah iaitu Datuk Bung dan baru ini Ronald Kiani uh -huh. juga mendesak. Tapi uh, saya tengok kerjaan Madani kurang mendengar. Kurang hmm. mendengar isu yang berkaitan dengan integriti hmm. isu yang berkaitan dengan rasuah hmm. jadi uh, sebab itulah saya kata kami mencari datuk kami mahu perkara ini jangan mati begitu yeah. saja isu hmm. ini sebab hmm. datuk seorang yang berani seorang yang luar biasa tuan saya saya jujur saya bukan berani sangat saya bukan luar biasa saya hanya manusia biasa manusia biasa sahaja hmm. tetapi saya dipaksa sampai saya kena corner sudah sekarang Datuk ada isu di Sabah. Ah. Kodonyah Datuk Albert T. ini adalah alat parti-parti okay. tertentu. Okay. Datuk ada gambar dengan Datuk Bong, okay. Datuk ada gambar dengan pemimpin warisan. Okay. Ada mungkin juga orang kata Tun Mahathir di belakang Datuk mm. Albert. Ya. <laughs> <T. laughs> Jadi kena kita kena <laughs> ni sebab sekarang ini ah. permainan politik okay. ni persepsi. Mm. Apa yang orang okay. percaya bukan apa yang benar. Mm. Kalau orang percaya Datuk Albert ini adalah Orang Amno. Okay. Jadi memang betul saya nampak ah. pernah ada bergambar dengan ah. orang Amno. Ah. Ya. Jadi saya saya minta kalau tidak ada orang di belakang datuk. Ya. Kenapa datuk tidak tidak give up? Ya. Why, why keep on fighting. Ya. Itu macam satu peperangan ya. yang you one man show, you one man ya. one man army against ya. the whole system. Ya. Betul. Tuan saya nampak dekat social media. Banyak uh, uh, fitnah uh, berkata saya ni oh diupah oleh mana-mana parti mm -hmm. uh, sekejap warisana sekejap amnola sekejap perkata harapanlah banyaklah saya nampak ni semua saya, saya saya memang alert mm. saya saya mengetahui perkara ni. PN PN uh, perikatan nasional perikatan mm. nasional juga termasuk. Okay. Mm. Saya ni manusia biasa. Ingat saya ni apa James Bond lah Mission Impossible tuan. Saya boleh pada masa yang sama saya buat. Uh, satu muslihat konspirasi sebesar itu. Halo, janganlah bagi memperbodohkan rakyat. Ini mereka terlalu banyak tengok ke, terlalu banyak tengok wayang. Jadi memang tidak ada, tuan. Tidak ada, tidak ada sesiapa orang politik di belakang saya. Okay, okay. Saya memperjuangkan perkara ni sebab saya menuntut keadilan. Okay. Mereka yang ambil rasuah, mereka yang makan rasuah. Mereka harus bertanggungjawab. Kenapa saya pula dipertanggungjawabkan seorang? Maksudnya Datuk masuk ke Sabah sebagai ahli perniagaan kan? Saya sebagai ahli perniagaan. Hmm. Saya tiada terlibat dengan mana-mana hmm. parti politik. Hmm. Dan selain itu saya mau tambah sikit. Hmm. Saya nampak mereka cakap oh ini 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 satu perangkap. Hmm. Saya perangkap ini YB-YB. Hmm. Saya nampak dalam social media. Sosial, saya ingin memberitahu tuan kalau mau perangkap orang bukan masa selepas penyerahan wang. Hmm. Kalau saya memperangkapkan orang Semasa saya bagi wang, saya suruh perangkap. Okay. Ya, saya okay. dah gambar. Ya. Okay. Semasa saya bagi wang, saya percaya dia. Mm -hmm. Saya anggap dia kawan. Mm hmm. Jadi belakang dia, mem dia, dia memperdayakan saya. Mm hmm. Dia menipu saya. Mm hmm. Jadi datuk jadi mangsa lah. Saya mm -hmm. jadi mangsa. Jadi video tu ada orang, -orang bilang, orang bilang uh, talian hayat lah. Talian hayat datuk lah ya. Ya. Mm. Jadi memang apabila saya rakam itu, mm -hmm. saya pakai spy cam, Okay. Pen itu mm -hmm. beli di Shopee dengan RM80. Okey memang itu perangkap. Masa tu perangkap. Tuan saya mau tanya tuan sekarang. Polis tangkap penagih dada penjual dada Macam mana dia tangkap dia? Dia akan menyamar. Eh, hey, saya ni mau beli dada Hantar 2 kilo datang mm -hmm. sini. Mana tempat? Mm -hmm. Saya mau bayar cash. Bila dia hantar datang, polis tangkap dia. Mm -hmm. Betul tak? Mm -hmm. Macam mana SPM tangkap pegawai-pegawai uh, makan rasuah? Mm -hmm. Dia akan panggil yang pemberi rasuah tu. Wang yang dia sediakan tu dia taruh mark marking. Dia mak dia mark semua. Bila orang tu datang ambil wang, pemberi tu serah penerima dah suatu ambil, terus dia tangkap. So, yeah. Jadi kalau rakyat masyarakat menilaikan tindakan saya adalah salah, mm. saya perangkap mereka bermaksud ini semua kerja polis, semua SPM salah lah. Mm. Yang jatuh hukum di, di, di mahkamah tu termasuk hakim pun buat salah kah? Mm. Tapi Datuk tidak perangkap. Datuk ah. hanya melakukan selepas waktu. Betul. Ambil. Mm. Benda tu mm. sebab pertukaran wang sudah pertukaran tangan ya ya Jika tidak pertukaran tangan bagaimana saya mau perangkap pun macam mana saya mau? Yeah. Mau mau cakap dengan kamu pun kamu takkan mengaku mm -hmm. sebab kamu tak pernah ambil wang. Di dalam video tu pun Datuk cuba apa untuk mereka akun ya mengesah eh? Saya cuba mengesahkan, mengesahkan mereka ambil wang terima mm -hmm. wang tersebut. Niat saya. Mm -hmm. Jadi jika kamu tak ambil kamu tak makan itu rasuah. Mm -hmm. Kan kamu mengaku hmm. impossible hmm. tidak hmm. mungkin hmm. Hmm. mustahil kamu akan mengaku dalam video itu semua mengaku betul yeah. termasuk pegawainya saya terima hmm. jumlah tertentu betul lah. hmm. jadi niat saya itu saya mau tunjuk kepada semua orang bukan saya yang tipu sebab saya ada partner partner semua saya punya tanggungjawab tugas saya adalah berurusan dengan orang politik yeah, partner yeah. saya berurusan dengan uh, seperti operasi hmm. seperti trading hmm. jadi ini tanggungjawab tugas saya saya telah menggagahkan Tugas saya, saya berasa sangat malu sebab hmm. tu saya mau record untuk tunjuk kepada partner semua hmm. kepada semua orang bukan saya ni penipu bukan yeah. saya makan wang kamu. Paham paham. Takut hilang kepercayaan hmm. betul. Satu hilang kepercayaan satu nama saya rosak. Yeah. Yeah. Saya yeah. Betul. Saya masih muda saya tak mahu nama saya rosak. Betul betul. Kan jadi kalau saya sekali lagi saya menekankan. Kalau dia tak ambil tu wang, dia takkan mengaku. Sebab sekarang isu yang paling penting sekarang, wang sudah bertukar tangan. Itu isunya. Saya tidak puas hati, kenapa belas-belas orang yang terlibat kegiatan rasuah, tapi dua orang dituduh? Hanya dua ikan belis, kambing hitam saja dituduh. Mana yang lain? Niat saya hanya satu saja. Saya memperjuangkan supaya ada semua dituduh termasuk saya. Saya bersedia. Saya sudah dari awal lagi saya sudah cakap tangkap saya. Saya bersedia. Tuduh saya. Okey? Pertama. Yang kedua. Bagaimana mereka pilih itu dua? Kenapa mereka itu dua? Mana yang pemimpin kanan semua? Mereka buat apa? Cabutan petua. Cabutan petua, oh nama Andy naik, dia kena tuduh. Nama Yusuf Yaakob naik, dia kena tuduh. Jadi, bagaimana dengan Masidi? Macam bagaimana dengan Arifin? Arifin Arif. Masih ubah Ah, Arif Arif ni menantu kepada TYT Sabah. Hmm. No? Mas Yong Bana, Rubin Balang ini semua naik presiden parti PGRS. Hmm. Jadi, bagaimana dengan Jeffy Ketingan? Hmm. Bagaimana dengan Johakim Gunsalam? Hmm. Jangan bagi itu uh, uh, bullshit punya alasan cakap itu drama politik. Hmm. Kalau drama politik, sumbangan politik, mana resit? So, Mana surat? Yang eh, sumbangan politik pergi kepada parti. Politik. Ya, pergi uh -huh. kepada uh, akaun parti. Uh -huh. Mana jejak jejak bank, kenyataan bank statement? Uh -huh. okay. Tunjuk saya. Uh -huh. Saya mencabar sudah saya ingat lebih dari 10 kali. Report polis. Okay. Mana? Okay. Jadi, mereka sentiasa main itu naratif bodoh. Okay. Bayar itu cyber dropper. Okay. Uh, cuba kita lihat tahun lepas, bajet Sabah. 8 juta ke 10 juta hmm. untuk cyber dropper 8.9 8.9 juta, come on lah ambil wang itu Buatlah sesuatu yang lebih ha, Memanfaat kepada hmm. rakyat Ambil 8.9 juta buat apa? Hantam Albert Day Hari-hari hantam Albert Day, ini katil lah Ini apalah semua, bayangkan Jika saya buat salah, tuan Hari ini kalau saya buat salah, berani lah saya menuntut Ini sampai 10, uh, uh, sekitar bukan 10 bulan Setahun dah, saya menuntut saya, saya tanya satu soalan, Datuk hmm. Apa sebenarnya sebab lesen yang sudah diluluskan kepada datuk itu dibatalkan. Ya. Adakah pertama saya dengar masa podcast dengan Zaid itu alasan datuk Hajiji terlalu banyak. Ya. Terlalu banyak lesen tu terlalu banyak. Ya. Kemudian datuk kurangkan. Yang saya dapat maklumat ada 26 lesen PL hmm. ha, yang pada prinsipnya okay. diberi uh, kelulusan awal boleh okay. SMM. Tapi kenapa yang Kelulusan yang datuk punya pula dibatalkan. Ya. Okey. Mungkin Haji Ji dia, dia cakap dia tak pernah jumpa saya. Saya tahu di luar tu. Okey. Itu mengarut itu. Okey. Saya beritahu Dia tahu pernah jumpa lah. Bukan satu kali, banyak kali. Okey. Okey. Mungkin satu hari saya terdekat apa dia cakap dengan saya. Mm -hmm. Haji Ji no. Ingat lah. Tiga, empat hari selepas tahun baru China 2024. Malam tu jam 8.30 saya jumpa kau di rumah tau dengan seorang lagi saksi tau. Perbincangan kita untuk penyelesaikan skandal ini. Ingat Haji Ji. Hmm. Ada rekod tau semua keluar masuk kau punya rumah. Hmm. Ha, hari tu kamu bagi tahu semua kamu punya pegawai keselamatan semua uh, tak boleh ada sesiapa di sana. Jadi di dalam rumah tu kamu hanya kamu saya dengan seorang lagi saksi. Okey. Kamu tahu ini semua berlaku. Jangan jangan cuba kamu uh, mau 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 uh, memanipulasikan mm -hmm. fakta tu. Mm -hmm. Okey, satu. Yang kedua. Okey. Semasa kemelut politik, mm -hmm. dia pakai ini lesson untuk beli YB. Mm -hmm. Sebab lesson ni mereka uh, cuba meningkatkan nilai dia sampai juta-juta ringgit. Ya. Yeah, yeah. Mereka cuba abet lesson ni sebagai satu bahan scam kan bagi tahu oh lesson ni untuk untuk boleh dapat mineral, mm ha -hmm. uh, boleh buat wang semua. Okey. Jadi YB tu datang kepada saya satu dua datang kepada saya. Saya cuba menolak. Saya cakap, "Eh, saya tak boleh. Saya mau satu license saja." Dia kata, "Oi, dia cuba provoke saya. Dia cuba ugut saya. Hei, kau ni hanya nampak itu AYB, kau tak nampak aku." Tak bolehlah begitu. Kau ni mau cari, cari makan dekat Sabah, kau kena juga respect aku, kena juga kerjasama dengan aku. Okay. Lepas tu so, okeylah satu, satu saya tolonglah sebab saya ada kawan banyak di luar negara. Okay. Dan saya ingin menekankan di sini Lesson cari gali tidak akan bawa satu sen keuntungan. Lesson tu hanya diberikan untuk kamu masuk cari saja. Mm. Kamu tidak dibenarkan extract, mengambil, mm. mengalih, menggali semua. Okey? Okay. Kamu hanya dibenarkan masuk cari. Jumpa tak jumpa lain cerita. Jumpa pun kamu kena mohon EIA, Environment Impact Assessment, mm -hmm. bawa alam sekitar. Mm -hmm. Itu pun ah mm. uh, itu pada syarat-syarat dia tidak tentu mm. boleh lulus mm. seperti Uh, tanah tu tinggi daripada 1000 meter okay. tak boleh tidak dibenarkan uh -huh. dekat dengan sungai dekat dengan tadahan air semua okay. tidak dibenarkan okay. itu pertama yang kedua pajakan melembong. pajakan melembong ini diluluskan oleh kabinet bukan hajiji bukan ketua menteri make kuasa seorang uh -huh. jadi saya ambil itu wang bagi dapatkan lesen uh -huh. untuk cari saja cari ni excavator pun tak boleh masuk tau tak boleh pergi ambil tau cari ni hanya 2 inci punya lubang bohong okay. 2 inci, dia masuk bawah 100 meter, 200 meter, angkat hmm. naik tengok hmm. apa itu sampel. Hmm. Hanya 2 inci saja. hmm. Itu pipe untuk hmm. masuk, masuk dalam. Risiko hmm. sangat tinggi. Ini hmm. is a grand big business. Betul. Ini satu bisnes hmm. judi. Hmm. Jadi kawan-kawan bisnes percaya saya di luar negara, mereka ingin datang ke Sabah membangunkan Sabah, mewujudkan ha, ha itu peluang pekerjaan. Lagipun Dato, di selain ha. dari Sabah, di Sarawak dia ada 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 Uh, projek seperti ini juga. Banyak Sarawak oh, banyak biasa. berjaya dan berjaya. Sarawak itu di di diurus tadbir oleh uh, ha. DLC, Betul? Bukan syarikat-syarikat uh, apa ha. ni uh, biasa. Ya. Jadi uh, satu yang saya mau tahu Datuk. Apakah Datuk punya lesen itu ditarik balik atau dibatal kerana ada satu syarikat memohon sebanyak 70,000 ribu hektar atau hektar. Ya. Apakah itu ada kena mengena dengan Datuk? Sebab audio itu, audio suara Haji Ji menyebut beri kelulusan 70,000 ribu hektar. Nanti kita bincang kemudian. Saya Apa percaya, itu? saya percaya mungkin itu salah satu faktor Sebab? lah, faktor yang menyebabkan saya ini lah. Sebab saya tangannya tangan ini kecil tak cukup kuat. Hmm. Mungkin pihak sana ini tangan besar, kan? kuat mungkin dana politik lebih besar. Ah, mungkin sumbangan dia, sumbangan dana, dia dana, besar. Dana <laughs> Jadi mungkin saya punya sumbangan kecil lah. Sebab tu saya gagal lah mungkin ya.